Sallallahu ala Muhammad. Do you smell what the rock is cooking? The rock says, sombong amat. An hour later. Simple je dia. Nak buat cili ni, cili jeruk. Menggelegak. Sebelum tu kita letakkan, campur dengan garam dia. Garam cukup rasa. Lepas tu dia campur cuka. Cuka buatan. Kita kena bilal. Tuang sikit.
seduh. Kacau. Sampailah dia menggelegak. Do you smell what the rock is cooking?